sekarang berada di MP Steakhouse. Treat it to be old school. Yeah. Happy that's a life. Tengoklah makanan ini. Ini makan untuk 3 orang tapi betul-betul makan ni. Gila lah. Bukan selalu, bukan biasa-biasa. Ini ya. Welcome to part of the family. Lepas ni habislah makan ni je. Okay, sekarang ni kita dah nak gerak balik. So, tempat ni pun ada jalan-jalan cari makan.